Hai, Assalamualaikum. Zaid cakap Assalamualaikum, Zaid. Zaid pegang apa tu? Pegang ni syarat ke? Hai, Assalamualaikum. Lama dah Mira tak bersiaran sebab quite busy lately. Tapi Alhamdulillah Mira akan sambung dengan apa yang kita dapat dalam Premium Starter Kit. So Mira pernah share yang Mira akan ceritakan Ningxia kan. Okay, Ningxia ni yang kita tengok Zaid pegang tadi tu, Mira tak bagi dia makan pun lah. Hai Min, thanks for joining. Ni Mira nak share pasal Ningxia yang ada dekat dalam Premium Starter Kit. Kita dapat 2 for free kalau bahagian bawah kan. Ada 2 Ningxia sachet ni. Satu tadi yang Zaid pegang, satu ni yang Mira pegang lah. Okay, tapi untuk anak yang below 2 years selalu kita tak bagi. Kita bagi yang above 2 years tak apa. Macam Anas, dia dah umur 4 tahun, 5 tahun macam tu. Waktu dia 3 tahun pun Mira ada bagi jugalah. It's very good for him. Sebab yang ni dalam ni ada essential oils. So kalau untuk Anas, waktu dia macam under the weather ke, dia minum 2 sachet macam tu, insyaAllah macam much better lah. Okay, apa kandungan yang ada dalam Ningxia ni? Dia yang best ni dia tak ada gula tau. Dia guna stevia. So stevia ni jadi pemanis dia sikit lah. Dia tak, maybe tak letak banyak ada stevia dalam ni. And then apa kandungan yang ada dalam ni adalah Ningxia wolfberry. Macam dalam gambar ni kan, dekat sachet ni kan ada gambar wolfberry ni. Okay, kenapa yang Living ambil daripada pergunungan Ningxia di China? Sebab diorang dah kaji Ningxia wolfberry, buah Ningxia ni dia ada the highest antioxidant compared to buah Ningxia, buah wolfberry lain lah dekat negara lain. So satu lagi yang fact yang bagus tentang Ningxia wolfberry ni adalah dia merupakan salah satu makanan masyarakat Ningxia yang Muslim and diorang kat sana ramai yang panjang umur tau. Selain diorang amalkan puasa dan sebagainya, banyak masyarakat Muslim lah dekat sana. Okay, selain daripada Ningxia wolfberry ni, diorang gunakan puree tau. Kenapa menggunakan, hi Linda, thanks for joining. Hi Farah, thanks for joining too. Okay, kenapa Ningxia red ni dia menggunakan puree bukan jus? Sebab dia nak banyakkan khasiat dia, nutrient dia, nak maksimum nutrient untuk kita lah. Selain tu ada juga jus yang ada dekat dalam Ningxia ni, iaitu ada plum, aronia, delima, pomegranate, apa lagi, cherry dengan blueberry. So dia ada banyak lagi super fruit juice lah yang ada dekat dalam Ningxia ni. And yang menariknya ada juga 4 citrus oil, iaitu ada lemon, ada yuzu, ada tangerine, and satu lagi Allah Akbar, merupa orange tak silap. Ada 4 citrus essential oils yang ada dekat dalam Ningxia ni, sebab dia nak bantu kita serapkan nutrient dekat dalam badan kita. Because we know jus ni ataupun Ningxia ni, bila kita minum kan ada certain je yang ada dekat dalam. Kadang-kadang ada certain yang serap, certain yang akan terkeluar lah kan. So yang Living dia dah research, dia tahu yang untuk increasekan nutrient absorption, dia includekan essential oils dekat dalam Ningxia ni. Sebab itulah yang Living letak essential oil, 4 citrus oil. So yang siapa yang suka minum ni, I know mostly dah ada kan, dah tahu dah ada Ningxia dan PSK. Teacher Ashikin, thanks for joining. Dah ada PSK tak? So kalau buka dia sangat senang. Sachet ni dia memang on the go lah, senang. So dia ada kat sini kan, nampak tak ada macam ada tempat koyakan ni, just koyakkan je. Suka kan rasa dia macam mana Shikin? Rasa dia to me masam-masam. So kadang-kadang Mira kalau minum akan Zaid nak ambil dia akan ambil quite sometime lah untuk minum. Hi Sari, thanks for joining. Sekat belakang ni agak dia tulis lah untuk apa ingredients dia. And sebenarnya untuk pregnant mother macam tu dengan lactating, dia kata elok minta advice pada doktor dulu. Sebab apa? Bukannya tak boleh minum, tapi lagi-lagi kalau first trimester kita ambil langkah berjaga-jaga lah. Kita minum sikit dulu. Linda pun suka juga ni syarat kan. To me it is very helpful dari segi memberi tenaga, and banyak juga dapat review yang bagus from my team members yang ambil ni syarat waktu pregnancy dan juga waktu bersalin. Waktu bersalin pun bagi tenaga juga to me personally, and ada juga team members yang kata waktu tu dia demam, dia
Indonesia Red sachet yang Mira bagi kat dia. Mira time tu ada bagi ni tu Indonesia Red sachet tu my team members tau yang nak bersalin. So kebetulan time tu dia demam. Doktor pun pelik macam mana dia boleh bersalin normal, ada tenaga, sebab dia ambil dia ikut Mira punya suggestion lah. Dia ambil satu ni sachet ni sebelum bersalin, and lepas bersalin pun dia ambil satu. So orang yang ambil waktu bersalin macam Mira juga. Beza dengan my first pregnancy yang macam pengsan, macam tu penat sangat kan. Ni memang bertenaga, siap tak sabar nak jumpa baby, macam nak spend time dengan dia. Selain tu waktu berpantang pun Mira memang ambil ni syarat ni, tapi dalam botol lah, senang lagi dalam botol. Walaupun dia masam kan, so kalau orang yang masam dia tak minum directly, ada yang dia letak dalam cawan and then tambah air, jadikan macam air Ribena. But it's not the same as air Ribena, rasa je macam air Ribena tapi premium ingredients dalam dia lah, sebab dia guna juice, dia guna puree wolfberry tu, and dia tak guna gula lah, dia pakai stevia. So Alhamdulillah, now Zaid dah setahun 5 bulan, masuk March ni ke tahun 6 bulan macam tu, and still fully breastfeed lah, fully menyusu direct dengan dia. So Mira sekarang dah resign kan, so Alhamdulillah rezeki Allah bagi dapat menyusu sepenuhnya lah. So ni syarat ni memang membantu untuk menambah susu selain fennel essential oils. Kalau time pregnancy tu kan Mira kata dekat-dekat sini memang sebenarnya FDA regulation requirement yang kata even essential oils pun kadang dia kata tak sesuai untuk pregnancy dengan lactating mothers. Not intended, dia kan tak sesuai, dia kata not intended for children, pregnant or lactating women. Tapi sebenarnya ramai sangat yang ambil. So sebelum, kalau macam korang tak sure nak minum ke tak ke kan, so tanya dulu your doctors. If doktor kata okay, tak ada masalah, this should be okay for you, try sikit dulu. Lagi-lagi kalau first trimester, try like 15 ml. Kalau okay, you rasa macam kurang, selalunya orang suka minum untuk bagi kurang rasa kan heartburn ataupun rasa gastrik ke, selalunya pregnant mother suka ambil lah untuk bantu hilangkan memual, morning sickness and whatnot. Dah second third trimester macam tu boleh ambil banyak lagi lah, maybe boleh ambil 30 ml ataupun 60 ml. Macam sachet ni 60 ml lah. Dia ada 60 ml ni is actually okay, optimum punya penggunaan sehari lah untuk kita consume. Ni Zaid kat sini, ada kat sini. Hai. Dia pun nak minum tapi tak dapat minum lah sebab dia baru setahun lebih kan. So bagi dia gigit je lah. Tak berani nak bagi dia lagi. Tunggu 2 tahun dulu. Macam Anas, Mira bagilah. So far ada soalan ke nak tanya? So, semua orang dah tahu ni syarat ni pasal apa. Semua suka kan. Ni Linda suka. Teacher Ashikin pun suka. Wardah, hai Wardah. Wardah dah ada PSK ke? Wardah dah ada PSK ke dengan siapa? Min pun dah ada PSK dah. So kalau ada dekat bawah tu tak pernah try, bolehlah try. Try sikit dulu, letak dekat dalam cawan macam yang cakap tadi, and then tambah air. So Mira pun masa mula-mula, Mira bukan jenis orang yang makan suplemen, and jenis yang tak percaya sangat tau. Lagi-lagi kena consume ni memang Mira tak berapa berani ataupun percaya. So bila Mira dah start doing my research more on Ningxia sachet ni, ni syarat ni lah, dia ada juga dalam botol tu kan, macam Mira beritahu tu, then baru Mira berani untuk consume. Kalau tak memang tinggalkan je lah dekat dalam PSK. Yang ni memang tak sentuh masa mula-mula dulu. Now Alhamdulillah memang Mira consume almost every day. 30 ml sehari pun boleh, tak ada masalah. Ataupun Mira selalu tuang kat dalam botol, daripada botol tu tambah air and then minum, buat macam air Ribena tu kan. Tapi baru-baru ni ada cawan kecil yang comel ni syarat tu, so I put 30 ml lah, dia just nak 30 ml and then terus minum. So untuk dapat istiqamah lah insyaAllah. Alright, kalau tak ada apa-apa soalan, that's all from me. Oh, tak ada. Wardah tak ada, baru nak berkenalan. Okay. So, if you have any questions ke, nak tahu more on yang living ke, premium starter kit ke, then you can look at my live video pun ada. Sebelum ni, previous week Mira cerita, previous 2 weeks Mira cerita pasal essential oils dekat dalam premium starter kit, daripada lavender, lemons, all the single oils, and then the blended oils, purification, dah just spend away dekat dalam premium starter kit tu. And then Mira time tu akhiri dengan Thieves hand sanitizer kita dapat free dalam PSK kan. Then hari ni baru sempat cerita pasal ni syarat. Ni syarat ni pun freebies yang kita dapat dekat dalam PSK lah. So if you have any question Wardah, you can always DM me lah. Okay. Alright, thank you all for joining. Assalamualaikum. Hi Sisin, thanks for joining juga. Mira actually dah habis dah cerita pasal ni syarat. So if you wanna check it out, boleh tengok my live kejap lagi. Alright, bye bye. Assalamualaikum.
Bye. Say bye-bye. Tata, tata, tata. Tata. Oh, keluar Liu hang. Tata. Bye.